is not an outcome. It is an opportunity to choose. To choose the right path, even if it is the most challenging one. To choose true simplicity over trends and vast. To have a fearless heart, choosing to travel up and above the comfort zone. And when faced with infinite possibilities, to choose a path of self-discipline. Freedom is the power to choose, to transcend limits, to aim for extraordinary. And our innovative smart devices will take us there, to a more imaginative future. Because we believe that smart technology can inspire new ideas, emotion, and ambition into the people that inhabit it. Go beyond. Honor. Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine.选择一条正确的路，在舒适圈以北，选择一条穿越极限的路，也对无限放飞的可能，选择一条自律的路。自由是一种选择，选择不平凡，选择超越，用笃定的信念追求更卓越的极致。我们坚信智慧科技不仅能实现万物互联，更能包容情感，启发人心，让创新的智能设备带你走向一个更有想象力的未来。行致远 ，Honor。Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine. You'll be beautiful forever.It is an opportunity to choose. To choose the right path, even if it is the most challenging one. To choose true simplicity over trends and vast. To have a fearless heart, choosing to travel up and above the comfort zone. And when faced with infinite possibilities, to choose a path of self-discipline. Freedom is the power to choose, to transcend limits, to aim for extraordinary. And our innovative smart devices will take us there, to a more imaginative future. Because we believe that smart technology can inspire new ideas, emotion, and ambition into the people that inhabit it.
go beyond. Honor. Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine. You'll be beautiful forever. Is an opportunity to choose. To choose the right path, even if it is the most challenging one. To choose true simplicity over trends and vass. To have a fearless heart, choosing to travel up and above the comfort zone. And when faced with infinite possibilities, to choose a path of self-discipline. Freedom is the power to choose, to transcend limits, to aim for extraordinary. And our innovative smart devices will take us there, to a more imaginative future, because we believe that smart technology can inspire new ideas, emotion, and ambition into the people that inhabit it. Go beyond. Honor. Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine. You'll be beautiful forever. Is an opportunity to choose. To choose the right path, even if it is the most challenging one. To choose true simplicity over trends and vass. To have a fearless heart, choosing to travel up and above the comfort zone. And when faced with infinite possibilities, to choose a path of self-discipline. Freedom is the power to choose, to transcend limits, to aim for extraordinary. And our innovative smart devices will take us there, to a more imaginative future, because we believe that smart technology can inspire new ideas, emotion, and ambition into the people that inhabit it. Go beyond. Honor. Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine. You'll be beautiful forever. Is an opportunity to choose. To choose the right path, even if it is the most challenging one.
to choose true simplicity over trends and vast. To have a fearless heart, choosing to travel up and above the comfort zone. And when faced with infinite possibilities, to choose a path of self-discipline. Freedom is the power to choose, to transcend limits, to aim for extraordinary. And our innovative smart devices will take us there, to a more imaginative future. Because we believe that smart technology can inspire new ideas, emotion, and ambition into the people that inhabit it. Go beyond. Honor. Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine. You'll be beautiful forever. It is an opportunity to choose. To choose the right path, even if it is the most challenging one. To choose true simplicity over trends and vast. To have a fearless heart, choosing to travel up and above the comfort zone. And when faced with infinite possibilities, to choose a path of self-discipline. Freedom is the power to choose, to transcend limits, to aim for extraordinary. And our innovative smart devices will take us there, to a more imaginative future. Because we believe that smart technology can inspire new ideas, emotion, and ambition into the people that inhabit it. Go beyond. Honor. I'm Justin. I'm thrilled to meet you all today. Today marks a special day since Honor's independence. We are also bringing you the brand new Honor 50. It has been a long journey for Honor.
with more than 200 million cumulative active users worldwide. On the 17th November 2020, it's the birth of the new Honor. This is the first year since Honor became independent. As always, we will continue to uphold our consumer-centric philosophy, adhere to technological innovation, and the pursuit of excellence, with providing a good service experience. By today, Honor employs more than 10,000 people worldwide, of which more than half of whom are in R&D. At the same time, we have more than 30,000 retail stores all around the world, with a network of more than 3,000 service centers. Honor will always adhere to continue to introduce more innovative technology products to the Malaysian users. In terms of R&D, currently we have 4 R&D centers, over 100 innovation labs, and over 5,500 global patent applications worldwide. We are proud to say that we have maintained our leading position across all the areas, including AI technology, photography, security, and other areas. Honor has established a good and stable relationship with many partners worldwide, with over 30 strategic suppliers and over 1,100 long-term cooperation agreements. Our supply was also fully restored as quickly as possible. In new Honor, we have 3 series of smartphones. Honor Magic series, which is the Honor premium flagship product. Secondly, it is Honor series, including Honor 50 that we are launching today, which integrates high technology and performance, and Honor X series, which is designed for essential accessibility. I'm very excited to tell you that Honor has made a strong comeback and recovery in China market in the past month. It's resulted in the quick rebound of Honor's market share in China to 16.2%. And Honor 50 is one of these great products that help Honor to achieve this goal. Honor has been well recognized by Malaysians since 2015. From 2015 until 2020, we launched Honor 7, Honor 8, Honor 9, Honor 10, and Honor 20. Prior to this, we've been getting lots of inquiries from Honor fans on the global release of Honor 50. I'm pleased and honored to announce that Malaysia is the first country outside of China where Honor 50 will be launched, taking the lead in serving the masses and fans in Malaysia. I'd like to offer my heartfelt thanks to all Malaysian consumers, medias, partners, and others who supported and accompanied Honor along the way. Thank you. I believe everyone is eager to witness the Honor 50. Today, we are honored to have our friends here to share their Honor 50's experience. Let's welcome Norman to take you through the exciting feature of Honor 50. In the pools of your eyes like a crystal shine. You'll be beautiful forever, reaching out beyond the sky. You'll be beautiful forever. Thank you, Justin. Hi semua, saya Norman Hakim. Dan saya sangat berbesar hati dapat tampil di pentas ini untuk memperkenalkan Honor 50 yang ada di tangan saya sekarang ini kepada kalian semua. Okey, bercerita tentang mengambil gambar masa dulu. Kita selalu mengambil gambar dengan kamera filem
untuk merakam momen bahagia contohnya bersama dengan anak-anak kita yang sedang membesar. Tapi kini, kita menggunakan vlog untuk merakam momen-momen indah dalam hidup kita. Kenapa vlog? Supaya ada kenangan yang kita hargai. Contohnya, macam diri saya sendiri, apabila saya sudah berkeluarga dan saya menjadi seorang bapa, saya berminat untuk merakam kehidupan seharian saya. Dan saya yakin, anda yang berada di sana, yang sudah pun menjadi ibu bapa, juga akan membuat perkara yang sama macam saya. Dan percaya cakap saya, bila kita tengok galeri telefon pintar kita, dah pasti penuh dengan gambar, dengan video anak-anak kita. Tetapi kan, bila saya tengok balik video-video ni semua, baru saya perasan yang video-video ini hanya merakamkan momen anak-anak saya dan ironiknya, tidak pernah muncul pun satu video di situ yang ada muka saya. Dan semenjak Dennis dilahirkan, saya sentiasa rasa teruja kerana setiap kelakuan pertama kali dia akan membuatkan saya rasa itulah kali pertama saya menjadi seorang ayah. Tetapi, akhirnya, saya dapat merakamkan diri saya bersama-sama anak saya untuk kali ini dalam satu video. Picture in picture. Kita dapat the whole picture. Tapi nampak juga muka kita. Zoom sikit tengok. Dan sebagai selebriti dan juga seorang usahawan, selain gambar dan juga teks, saya lebih suka buat vlog dan merakam video pendek kehidupan seharian saya, terutamanya sejak kita melalui fasa pandemik ini yang melanda negara kita, di mana kita sangat menghargai setiap momen dalam kehidupan kita. Ada juga kawan-kawan saya yang bertanya, saya tak terasa macam dalam dilema ke untuk membeli gadget-gadget profesional ni semua untuk membuat rakaman vlog? Saya jawab, anda tak perlu terlalu taksub dengan soalan ni kerana hanya dengan Honor 50, kita dapat membuat rakaman dengan mudah sekali. Tak perlu nak kena edit. Bukan setakat itu saja, kita boleh muat naik rakaman terus ke Facebook, YouTube, Instagram, TikTok dan platform media sosial yang lain dengan segera. Dan fungsinya sangat fleksibel. Ia ada fungsi rakaman multi-kamera dan 6 vlog mode. Penangkapan yang boleh diubah mengikut keperluan anda. Honor 50 dicipta untuk memenuhi keperluan vlogger. Dan saya berani mengatakan bahawa Honor 50 adalah telefon pintar vlog terbaik setakat ini. Dan seterusnya, mari kita menjemput Ika Farhana untuk berkongsi pengalamannya menggunakan Honor 50 yang mempunyai fungsi rakaman multi-kamera dan 6 vlog mode. Selamat datang, Ika Farhana. Hai semua, saya Ika Farhana dan saya juga seorang pelakon. Dulu ketika Ika merakam vlog melancong dan detik-detik berharga, Ika pasti terlupa mengambil gambar dan merakam video sendiri. Jadi, Ika perlu fikir cara-cara untuk membuat rakaman terlebih dahulu. Sebab ialah Ika bukan seorang profesional. Mungkin ada cara yang lebih mudah? Ya. Dengan Honor 50 yang berfungsi dual view recording yang paling sesuai untuk vlogger, dual view recording boleh merakam serentak dengan menggunakan lensa depan dan juga belakang. Kita boleh membuat dua rakaman video dari kiri kanan dan atas bawah. Bukan sahaja boleh memperkayakan kepelbagaian gambar, tapi juga boleh merakam pelbagai video yang kreatif. Picture in picture adalah lensa yang selalu digunakan oleh vlogger pelancong masa kini. Lensa belakang untuk merakam pemandangan, sementara lensa hadapan merakam ekspresi muka di real time dalam bentuk bingkai kecil. Dan bingkai kecil ini dapat diseret dengan bebas dan diletakkan di mana-mana sudut skrin supaya tidak mengganggu pandangan. Anda tidak perlu membawa dua peranti dan boleh menghasilkan vlog yang sangat bagus tanpa pasal penyuntingan. Selain itu, jikalau perlu membuat rakaman objek dengan jarak dekat, saya lebih suka menggunakan lensa dual view recording untuk membuat rakaman serentak dengan menggunakan lensa di sebelah kiri untuk merakam panorama di mana ia boleh memperbesarkan gambar di sebelah kanan untuk menonjol subjek rakaman.
Pemandangan panorama dan perincian boleh dirakam dengan hanya menggunakan satu tangan. Ia amat sesuai untuk mereka yang gemar merakam video bersenam sendiri. Oleh itu, phone wireless Bluetooth iaitu Honor Earbud 2 Lite merupakan teman sejati Honor 50 semasa membuat rakaman vlog. Ia dapat membuat rakaman audio tanpa wayar dengan jarak jauh. Mari kita lihat video perbandingan Honor Earbud 2 Lite digabungkan dengan Honor 50 untuk membuat rakaman. Hello, 大家好，今天我们来到了城市花园，下面我教大家如何插花。 Gunakan mikrofon phone telinga Honor Earbud 2 Lite semasa membuat rakaman. Ia dapat mengurangkan bunyi angin dan persekitaran dan dapat merakam setiap perkataan dengan lebih jelas. Multi-camera video membuatkan rakaman vlog lebih menarik. Rakaman Honor 50 tidak akan terganggu ketika kita beralih antara mood rakaman supaya kita boleh merakam filem dengan hanya satu rakaman dari permulaan sampailah ke tamat rakaman. Ia akan pastikan segala-galanya direkod dalam fail dan tidak terlepas apa-apa momen walaupun sesaat. Di antaranya, terdapat dua fungsi merupakan 50 ciri pertama. Pertama sekali, rakaman kesinambungan untuk gerakan perlahan dan pantas. Sekiranya orang yang baru belajar membuat vlog ingin merakam gerakan yang perlahan, dia juga perlu belajar menggunakan perisian pasca penyuntingan. Biasanya, perisian pasca penyuntingan sukar dikendalikan dan tidak mesra dengan orang yang baru. Tetapi, Honor 50 mempunyai fungsi rakaman kesinambungan untuk gerakan perlahan dan pantas dengan hanya satu klik. Fast dan slow motion recording Honor 50 membolehkan anda memilih gerakan pantas dua kali atau empat kali dan beralih ke gerakan perlahan 0.5 kali dengan hanya satu klik. Perkara yang menarik adalah pengamalan anda tidak akan terganggu semasa anda menukar mood. Anda boleh tukar kepada mood pantas ataupun mood perlahan sesuka hati anda. Dan bukan sahaja ambil gambar, audio akan diaraskan dengan video secara serentak. Fungsi blok pertama. Yang kedua adalah single to dual view recording. Semasa membuat rakaman, kita boleh beralih antara rakaman lensa tunggal dan rakaman lensa dui hadapan dan belakang sesuka hati. Proses vlog adalah penuh dengan kejutan dan tak dapat dijangka. Contohnya lah ya, kebetulan ada satu perarakan dan anda terjumpa dengan rakan lama anda. Atau ketika matahari terbenam. Single dual view recording Honor 50 boleh teruskan rakaman tanpa gangguan dengan sentuhan jari anda. Ia membolehkan anda merakam diri anda bersama dengan detik-detik yang indah dengan serentak. Fungsi ini memang mengagumkan kan? Honor 50 juga mempunyai lensa depan dan belakang untuk merakam. Kalau dulu apabila kita merakam vlog dengan telefon kita, pasti kita mahu merakam diri kita di dalam pemandangan itu. Jadi kita perlu menggunakan lensa depan dan belakang. Selepas itu kita perlu sunting video tersebut dan beralih ke kamera depan sebelum meneruskan rakaman. Jadi sekiranya kita ingin tukar lensa, anda perlu membuat suntingan dan merakam lagi sekali. Dan bagi saya, ia amat menyusahkan. Kini, dengan lensa depan dan juga belakang Honor 50, kita boleh meneruskan rakaman dengan beralih antara kamera hadapan dan belakang mengikut keperluan anda dan tanpa gangguan. Video tersebut boleh dibuat naik ke Facebook, Instagram, YouTube atau TikTok anda sebaik anda selesai merakam. Ia membuatkan rakaman vlog lebih mudah. Jadi, ucapkan selamat tinggal kepada penyunting yang membosankan dan jadikan vlogging lebih mudah. Kesimpulannya, dari segi fungsi merakam vlog Honor 50, tak kira sama ada anda pencipta video yang profesional ataupun pengguna biasa yang merakam dan berkongsi kehidupan harian sahaja, Honor 50 mempunyai 6 jenis mood yang berbeza serta dilengkapi dengan template cerita yang profesional. Dari inspirasi hinggalah ke produk akhir, Honor 50 menawarkan pengalaman vlog terhenti. Adakah anda berfikir bahawa Honor 50 hanyalah telefon pintar untuk merakam vlog? Jangan pandang rendah pada Honor 50. Honor 50 mempunyai kamera utama Ultra HD 108MP, sudut lebar 8MP, makro 2MP dan lensa bokeh 2MP di bahagian belakang.
sensor cahaya 1/1.52 inci, pembukaan besar f1.9. Ia mempunyai piksel tertinggi di antara telefon pintar Honor setakat ini. Ramai di antara anda mungkin tak tahu apa itu 100 juta piksel, berapa tinggi definisinya. Ha, ini adalah foto yang saya ambil minggu lepas. Selepas foto ini dibesarkan, anda dapat melihat setiap perincian dengan sempurna. Rambut, tekstur kulit dan betapa hebatnya kualiti gambar Honor 50 yang bertahap bilion piksel. Honor 50 bukan sahaja mempunyai kelebihan yang boleh mengambil foto dengan cahaya persekitaran seperti di luar rumah, ia juga berfungsi dengan baik di pelbagai pandangan. Ia mewarisi gen Honor Super Night Mode yang sangat baik, terutama penggambaran pada cahaya yang rendah. Saya telah banyak mencubanya banyak kali dan ia dapat menghasilkan foto yang sangat jelas, sangat terang walaupun berada di dalam kegelapan sepenuhnya. Dengan empat lensa yang berfungsi bersama-sama, Honor 50 menawarkan prestasi yang sangat baik dengan sudut lebar, mikro dan portrait. Honor 50 mempunyai lensa yang sangat baik di bahagian belakang dan juga di bahagian depan. Lensa depan dengan 32 megapiksel sangat sesuai untuk selfie, sama ada gambar selfie yang jelas, pemandangan malam ataupun dengan sudut lebar, pasti anda akan berpuas hati. Setiap selfie yang diambil oleh anda akan menggalakkan anda terus berkongsi dengan rakan-rakan. Tak samanya. Seterusnya, kami akan memberi ulasan kami melalui video. Bukan sahaja mempunyai fungsi kamera yang sangat hebat, tapi ia juga merupakan telefon pintar yang sangat terunggul pada tahun ini. Seterusnya, kami ingin menjemput Syihah Zikir untuk menerangkan estetika reka bentuk Honor 50 yang sangat hebat dan unik. Hai, Assalamualaikum. Saya Syihah Zikir, seorang penyanyi, pelakon dan juga pengacara. Sebagai seorang yang sangat suka dengan benda-benda kecantikan, saya sebenarnya kan tak dapat nak tahan dengan barang-barang yang bling-bling ni. Sebab itulah saya dah jatuh cinta dengan Honor 50 Frost Crystal yang sangat menarik perhatian. Inilah cinta pandang pertama saya. Sejak kebelakangan ni, reka bentuk telefon bimbit semakin homogen. Tapi sebaik saja saya keluarkan Honor 50 ni, rakan-rakan saya dah dapat mengenal pasti dengan serta-merta. Lensa kamera utama belakang juga mempunyai reka bentuk seperti cincin. Maka kamera belakang Honor 50 menjadi satu rekaan yang kenal pasti. Reka bentuk cincin klasik menonjolkan gaya fesyen yang berkelas. Frost Crystal menggunakan teknologi perlembungan berlian. Jadi apabila dilihat di bawah cahaya yang berbeza,
yang akan memantulkan pencahayaan yang warna-warni. Butiran kristal dan tekstur yang kelihatan tiga dimensi dan sentuhannya pula memang amat halus. Ia pasti merupakan telefon pintar yang teragung tahun ini. Selain daripada Frost Crystal, Honor 50 mempunyai tiga warna yang lain juga tau. Saya harus mengaku bahawa jururawatan Honor ni memang pandai nak tawan hati kita. Warna zamrud hijau bukan saja mantap dan luar biasa, tapi juga mulia dan elegan. Warna klasik yang semestinya tetap diingati. Jenis warna hitam berkilat yang kelihatan asas tapi canggih. Jadi, apa warna telefon yang paling trendy tahun ini? Pastilah kod warna Honor adalah yang paling trendy. Sebab yang menggunakan konsep gaya monogram yang kreatif, bergaya dan mewah pada produk teknologi dan meningkatkan trend produk. Ia juga terus mengamalkan konsep fashion logonya. Dari segi warna, Honor Code menambahkan rekaan warna kecerunan biru-ungu pada warna putih. Pada sudut yang berbeza dan di bawah pencahayaan yang berbeza, ia akan menampilkan pantulan yang berwarna-warni. Secara keseluruhannya, disebabkan tekstur pembiasan cahaya yang tinggi, ia bukan saja memaparkan estetika visual yang halus dan kompleks, tetapi juga bersatu dan harmoni khususnya pada setiap huruf. Terdapat empat pilihan warna. Maka, pasti ada satu warna yang sangat sesuai untuk anda. Secara amnya, dari segi nilai, sentuhan dan juga mutu kerja, Honor 50 merupakan produk yang sempurna. Saya mesti beli berdasarkan kualiti dan penampilannya. Setelah kita tengok bahagian belakang, jom kita lihat bahagian skrin Honor 50 pula. Honor 50 menampilkan skrin 75 darjah melengkung yang sempurna. Semakin melengkung permukaannya, bezelnya juga ternampak lebih tirus. Sentuhan yang halus dan penglihatan visual yang premium menawarkan pengalaman visual yang lebih berkualiti ketika saya menonton drama setiap malam. Selain pengalaman reka bentuk bezel sempit telefon bimbit, ia juga memaparkan warna 1.07 bilion dan membolehkan penampilan warna yang lebih banyak serta peralihan warna yang lebih halus. Apa yang boleh dilakukan oleh 1.07 bilion warna ni? Okey, contohnya, apabila anda nak beli lipstik dalam talian, anda akan dapati bahawa dengan Honor 50 ni, warna gincu akan lebih tepat. Sebab ia akan menyokong kadar penyegaran skrin dinamik 120Hz yang menjanjikan kualiti gambar yang baik dan mata anda pun takkan terasa letih. Kadar persempelan sentuhan 300Hz yang pantas terutamanya ketika bermain e-game, anda akan terasa setiap tembakan yang dilepaskan oleh pemain yang berlawan dengan anda. Lancar apabila nak gunakannya, jimat kuasa apabila tak aktif. Sekarang, jom kita bincangkan mengenai berat telefon semasa anda memegangnya. Untuk barang-barangan yang digunakan setiap hari, kalau terdapat perbezaan antara 1 atau 2 milimeter dan 10 gram, mungkin kita tak akan berasa sangatlah perbezaannya, kan? Tapi untuk telefon pintar yang sering kita pegang pada tangan buat jangka masa yang lebih lama setiap hari, anda pasti akan terasa dengan jelas walaupun hanya terdapat 1, 2 milimeter atau 10 gram perbezaannya. Berat Honor 50 hanya 175 gram dan ketebalannya hanya 7.78 milimeter. Terutamanya apabila anda beralih daripada telefon pintar yang seberat 200 gram ke atas ke telefon pintar yang lebih ringan 10 atau 20 gram setelah sekian lamanya, anda akan tersedar. Buh! Tak sangka yang perbezaannya begitu ketara sekali. Dahsyat. Honor 50 ni yang lebih ringan semestinya merupakan pilihan anda pada era rangkaian muda alih 5G. Sekiranya anda memberikan perhatian tentang sentuhan telefon bimbit seperti saya, adalah disyorkan supaya anda mengunjungi kedai Honor 50 untuk mencubanya sebelum anda membeli. Dengan Honor Magic Book 14 yang dilancarkan baru-baru ini, ia sangat sesuai untuk gadis-gadis macam saya, peniaga-peniaga dan juga untuk pengguna mudah alih. Yalah, kerja saya ni kan melibatkan kreativiti. Jadi saya kena sentiasa perlu catat idea yang terlintas kat fikiran ni. Macam sebelum ni saya perlu gunakan kabel data ataupun wifi untuk pindahkan fail dari telefon bimbit ke komputer. Yang ni memang sangat menyusahkan. Tapi dengan Honor Magic Book 14, dengan hanya satu sentuhan je, kita dah boleh pindahkan fail antara telefon bimbit dan komputer dengan mudah. Ia juga membenarkan kolaborasi multi-screen.
Jadi, saya boleh jawab panggilan rakan perniagaan melaluinya dan meningkatkan kecekapan kerja saya. Sejak menggunakan Honor Magic Book 14, kerja saya lancar dengan Magic Link. Anda fikir Honor 50 hanya telefon bimbit tercantik dan ternipis tahun ini? Tak. Seterusnya, kita persilakan Azri Ismail untuk menerangkan kehebatan Honor 50. Silakan. Getting lost in the pools of your eyes like a crystal shine. Hello semua, saya Azriel Ismail. Selain berlakon dan modeling, saya suka menonton drama dan bermain permainan mudah alih pada masa lapang. Jadi permintaan saya terhadap telefon bimbit sangat tinggi. Honor 50 adalah chip Snapdragon 778 5G 6 nanometer Qualcomm pertama di dunia. Ia memberikan prestasi peringkat flagship berbanding dengan chipset 765G pada generasi sebelumnya. Prestasi CPU dan prestasi GPU keduanya meningkat sebanyak 45%. Prestasi AI telah meningkat sebanyak 123% dan kolaborasi multi ISP mencapai peningkatan kecekapan sebanyak 77%. Seperkara yang penting ialah GPU Turbo X eksklusif Honor ke platform Qualcomm Snapdragon buat julung kalinya. Kecekapannya untuk memproses grafik permainan dengan kuasa rendah membolehkan Honor 50 mengendalikan permainan berskala besar secara mudah dengan kadar bingkai tinggi seperti PUBG. Dengan dua 5G dan Wi-Fi 6, pengalaman menonton video dan bermain permainan mudah alih menjadi lebih stabil. Honor 50 juga dilengkapi dengan pengecasan pantas 66 watt. Ia boleh mengecas sehingga 70% dalam masa 20 minit. Dan dari 0% ke 100% dalam masa hanya 45 minit. Sebaik saja anda habis secawan kopi, telefon bimbit anda akan telah siap di-charge sepenuhnya. Sesuai dengan gaya hidup orang moden yang pantas. Bukan itu saja, Honor 50 dilengkapi dengan bateri 4,300 mAh. Biarpun saya bekerja seharian, melayan video dan membalas mesej pada waktu berehat, bateri 4,300 mAh tetap mencukupi. Buat peminat permainan mudah alih Honor Magic Book 15, baru ialah teman sejati anda. Sama ada untuk menonton drama atau bermain permainan, semua dalam satu peranti ini. Siri Honor Magic Book reka bentuk nipis, ringan dengan tekstur selesa, saiz kecil dan langsing. Mudah dibawa ke mana-mana, ia juga dilengkapi dengan pemprosesan Siri AMD Ryzen 5007. Nanometer menyokong kolaborasi berbilang skrin dan dilengkapi dengan Wi-Fi 6 berkelajuan tinggi. Paparan skrin penuh juga diperakui pensijilan cahaya biru rendah Rayleigh yang melindungi mata anda. Nipis, ringan, tahan lasak, jangka hayat bateri yang panjang pada harga yang sangat berbaloi. Honor 50 disertakan bersama dengan Honor Earbuds 2 Lite menggunakan jangka hayat bateri 32 jam. Dalam satu charge penuh, ia boleh memainkan muzik selama 10 jam secara berterusan. Tiada kerisauan bateri cepat habis semasa merakam vlog untuk masa panjang. Semasa bermain permainan mudah alih dan memasuki mode kependaman rendah, ia boleh mengurangkan kelewatan transmisi Bluetooth dan memastikan audio dan video segerak. Saiz kecil dan compact membuatnya tampil ringkas dan moden dengan reka bentuk 3D Ergonomic Bionic. Setiap fon telinga seiringan 5.5 gram. Cukup selesa dipakai untuk tempoh yang lama. Ia juga dilengkapi dengan teknologi pembatalan hingar aktif yang mampu mengurangkan gangguan bunyi dan memberi kesan pengurangan kebisingan yang selesa. Nikmati dan selami apa yang anda ingin dengar. Seterusnya, kami akan memberi ulasan lengkap melalui video. Jangan ke mana-mana. Kami akan menjemput Matthew Ng, Naib Presiden Honor Malaysia untuk mengumumkan harganya.
Gongxi Xing Rong Yao. Congratulations. Congratulations. Congratulations to Honor. Gongxi Yong Yao. Tanya kepada Honor. Welcome back to Malaysia. Honor 的新手机要到啦. Congratulations, Honor. We at Google and YouTube are looking forward to more activities with Malaysian consumers and YouTubers with the Honor 50. We are optimistic and hope to achieve greater success with Honor in the near future. Lazmo Honor 官方旗舰店提供超多优惠券, 让您买到就是赚到. 敬请注意, 星星与荣耀 Honor 50的更多福利好看. 祝福荣耀锁定东方日报与荣耀的更多资讯. We are glad that you're back with us in action with the all-new and amazing Honor 50 smartphone. 뭔가 merancangkan Honor 50 yang memfokus dan kembali ke pasaran Malaysia. Honor is one of our partners and is playing an important role in the digitalization of education. We'll be working together in providing young people with more digital educational experience. The performance of the Honor 50 is so great. 荣耀 Honor 50的设计超赞, 大爱荣耀. Honor 50, telephone pintar block terbaik. 即将在 Sunway University开业. 欢迎到 Summit Pyramid Honor 10. Visit us at Pavilion Kuala Lumpur and experience the new Honor 50. Honor 50一站式的 vlog 视频. 超强快充, 超炫色彩, 还有EE像素. Honor 50绝对是我的首选. Stay tuned for more. 敬请关注. Stay tuned. Stay tuned. Salam sejahtera semua. Terima kasih kerana menonton persidangan dalam talian Honor 50. Kini tiba masa untuk mengumumkan harga Honor 50 yang dinanti-nantikan. Honor 50 tersedia dalam 4 warna, 2 spesifikasi. Versi 8 dengan 256GB hanya berharga RM1,999. Kami akan memberikan hadiah percuma yang menarik bernilai sehingga RM550, termasuk Honor Earbuds 2 Lite berharga RM299. Versi 6 dengan 128GB berharga RM1,699. Kami akan memberikan hadiah percuma yang bernilai sehingga RM250. Jom, singgah ke Store Experience Honor, laman web rasmi High Honor, kedai pengedar sah, Lazada, Shopee dan Singheng untuk membelinya. Honor 50 akan mula dijual secara rasmi pada 25 Oktober. Versi 8 dengan 256GB, kami akan memberikan hadiah percuma yang bernilai sehingga RM300. Untuk versi 6 dengan 128GB pula, hadiah percuma bernilai sehingga RM120 akan diberikan. Kunjungi Store Experience Honor, laman web rasmi High Honor, store pengedar sah, DG, Lazada, Shopee dan Singheng untuk mendapatkannya. Terima kasih kepada semua consumer, rakan media, rakan kongsi, pembekal dan rakan dari pelbagai saluran atas kepercayaan dan sokongan mereka kepada Honor. Dengan kehadiran dan sokongan anda, Honor dapat kembali memberi perkhidmatan kepada pengguna-pengguna Malaysia. Kami berharap dapat menawarkan produk dan perkhidmatan yang lebih baik kepada semua. Kami akan terus berinovasi serta mencipta produk dan pengalaman yang memuaskan lagi mengagumkan sebagai penghargaan kepada consumer yang setia menyokong kami. Terima kasih semua. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking my chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No, they built can't stop me now. Let's get
to go beyond. I won't forget where I came from. I'll use my best to build a future. Keep moving forward, go beyond what they call impossible.